Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Jangan lupa nyalakan loncengnya. Aku tak mau, kau tak kena bawa balik kan? Itu pun dia keluar. Kau balik kecil kan? Tak ada handbrake lah. Itu pun keluar 3-4 ekor. Aduh. Penalan apa? Taxi pun mana? Taxi ambil lah. Dia tunggu sana. Patut dia duduk sini. Aku tadi yang tengok dia duduk kat dalam. Dia gayuk. Dia gayuk. Boleh. Ambil barang kat kedai. Ha. Yalah, okey bang. Okay. Salam kat akak. Okey guys, jadi berlaku kemalangan di sini. Lembu daripada pintu ni tak pernah nampak sangat. Dia ada pagar tapi dia tak tutup. Jadi daripada keluar ladang ni, dia jalan keluar ladang. Depan ni ada jalan lagi kan. Jadi daripada sini ke sini lembu melintas mengejut. Anggaran jam sekarang pukul
7.21 malam. Jadi kemalangan berlaku mungkin dalam pukul 7 lah. 7 lebih ni tak. Kira lembu nak balik kan. Agak ada konvoi daripada sana ke sini. Dan cik makan musim PKP ni. Nak pergi kedai duit tak ada. Okay, jadi setakat ini sajalah perkongsian King Sediti. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe di sebelah kanan. Dan jika nak tengok video King Sediti seterusnya, boleh tengok di sebelah kiri. Atau tekan saja logo Sediti Cahaya di atas tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.